Saya dengan Kamsani Jumahat tengah pakai tali pinggang katun seluar purple dan kasut Converse. Okeylah. Kamsani. Okey. Ini lupa apa? Gadis Melayu. Gadis Melayu eh? Uh-huh. What do you think of your chances? Okeylah. For tonight. I think it will be okay. I just will have fun tonight. Okay, mari kita boleh tanya Fiza. Awak ada soalan tak untuk tanya dengan Kamsani? Soalan untuk siapa? Kamsani. Kamsani. mak awak datang hari ni? Datang. Soalannya itu je. Itu je. Okey, terima kasih Fiza. Apakah pendapat Fauzi? Pendapat saya tentang Kamsani eh? Vokal Kamsani. Vokal Kamsani eh? Ketika awak tanya saya lah ni. Awak punya pendapat pula lah. Pendapat saya vokal lah, okey. Kamsani dia ada stage presence eh? Tapi dia macam nak kena takut-takut, nak kena give all out eh? Okey. Boleh eh? Boleh. Boleh. Okey, cakap. Vote for Kamsani, kod berapa? Kamsani, nombor 2. Kod 2. 2.